Okay, assalamualaikum. Apa khabar semua anak-anak di Akademi Tapi Genius di lima cawangan, baik Bunta, di Keluar Kansar, di mana? Ada Rengas, Ipoh, Sri Skandar. Okay. Kita buat ulangan sikit hari ni. Dah lama dah kita tak bersua. Buat ulangan surah An-Naba. Jadi Ustaz akan test adik Muiz untuk baca tebuk lah surah An-Naba, daripada surah An-Naba. Nanti di rumah pun boleh buat macam tu, pakat dengan mak ayah, pakat dengan adik-beradik, buat ulangan di rumah. Okay, boleh? Try. Okay, surah An-Naba. Baik, adik Muiz sila baca dan sambung. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun. Sila sambung pada ayat kedua dan seterusnya. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. An-naba'il 'azim allazi hum fihi mukhtalifun. Kalla sayalamun. Summa kalla sayalamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala awtada wa khalaqnakum azwaja. Okay, hasbuk. Ayat berikutnya, wa ja'alna an-nahara ma'asha. Sila sambung. وَبَنَيْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعًا شِدَادًا وَجَعَلْنَا سِرَاجًا وَهَّاجًا وَأَنزَلْنَا مِنَ الْمُعْصِرَاتِ مَاءً سَجَّاجًا لِنُخْرِجَ بِهِ حَبًّا وَنَبَاتًا وَجَنَّاتٍ أَلْفَافًا. Inna yawmal fasli kana miqata. Okey. Maksudnya adik Fatah Khairi. Okey, Fatah Khairi baca sikit. Amma yatasaalu, baca sikit. Sikitlah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Amma yatasaalu. Amma yatasaalu. Inna ba'il anzi. الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا. Okay, ada orang datang nak ambil barang ni. Okay, jadi kita jumpa lagi insyaAllah pada sesi yang lain. So adik-adik di rumah, jangan lupa buat ulangan Quran. Jangan sampai lupa Quran langsung, sampai tak baca apa-apa ya. Kalau siapa yang hafal Quran, dia dah hafal dah surah An-Naba tu. Lepas tu dia lupa, dia tak ulang Quran, dia buat tak tahu dengan Quran, dia berdosa. Okay, kita bertemu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.